orang-orang saleh diceritakan. Orang-orang yang bersama dengan orang yang saleh atau mereka yang mendapat hubungan keturunan daripada orang-orang saleh, ditunjukkan keberkatan orang saleh pada yang dimiliki daripada binatang, termasuk juga daripada keturunannya. Kita di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa Ta'ala menceritakan Ashabul Kahfi. Ashabul Kahfi bukan Nabi. Ashabul Kahfi orang-orang saleh. Akan tetapi binatang yang menemani orang saleh tidak terlepas daripada senario penceritaan di dalam Al-Quranul Karim. Wa yaquluna thalathatun rabi'uhum kalbuhum. Mereka mengatakan jumlah Ashabul Kahfi itu ada 3. Yang keempat anjing mereka. Ada pula yang mengatakan bahwa jumlahnya 5. Yang keenam anjing mereka. Ada yang mengatakan jumlahnya 7. Yang ke-8 anjing mereka. Wa kalbuhum basitun dhira'ihi bil wasid. Anjing mereka berada di hadapan gua membentangkan lengannya. Anjing pun diceritakan di dalam Al-Quranul Karim. Tidaklah apa sebab anjing itu diceritakan dalam surat Al-Kahfi, melainkan disebabkan oleh kerana menjaga dan menemani orang-orang yang saleh yang lari dengan iman ketika ditekan oleh raja yang berkuasa pada waktu itu untuk meninggalkan imannya kepada Allah. Mereka lari, anjing yang bersama dengan mereka tidak terlepas daripada kisah yang dikisahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Al-Quranul Karim. Demikian juga di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa Ta'ala menceritakan tentang bagaimana Allah letakkan keberkatan pada orang yang saleh, juga kepada orang-orang yang rapat dan orang-orang yang dekat dengannya. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam Al-Quran, dalam surat Al-Kahfi juga, saat Nabi Musa atau saat Khidir bersama dengan Nabi Musa merenovate, membangun balik rumah yang akan roboh itu. Katanya, wa ammal jidaru fakana li ghulamaini yatimaini fil Madinah wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma salihah. Adapun dinding yang dibangun ditegakkan oleh Nabi Khidir itu milik 2 anak yatim di satu bandar. Di bawah rumah itu ada harta yang disimpan untuk anak yatim itu. Sehingga rumah itu kalau tak ditegakkan, tidak diperbaiki, kalau roboh akan terbuka. Harta itu akan direbut oleh orang lain sehingga anak yatim itu tak dapat bahagian harta yang tersimpan di bawah rumahnya. Maka ditegakkan oleh Nabi Khidir. Sebab yang pertama ada harta di bawah. Sebab yang kedua yang menyimpan harta itu adalah datuknya. Wa kana abuhuma saleha. Ayah kedua anak yatim itu orang yang saleh. Dalam tafsir Imam Ibnu Katsir dinyatakan bahwasanya yang dimaksudkan ayah mereka berdua orang yang saleh itu datuknya yang ketujuh. Sehingga dengan sebab kesalehan datuknya yang ketujuh, Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan keberkatan. Dengan keberkatan orang yang saleh tadi hatta sampai keturunannya. Dikatakan oleh Ibn Al-Munkadir, Inna Allah la yahfad birrajulus salih waladahu wa walada waladihi wa duwairat allati hawlahu. Allah akan menjaga dengan orang yang saleh dirinya, keturunannya, anaknya, dan rumah yang mengelilingi rumahnya orang yang saleh pun dapat juga keberkatan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak lain dan tidak bukan karena orang yang saleh ini ada kedudukannya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh sebab yang demikian kita diperintahkan untuk menjadi orang yang saleh, untuk bersama dengan orang-orang yang saleh, untuk mendapat manfaat daripada Allah dengan bersama dengan orang-orang yang saleh. Oleh sebab yang demikian, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditanya oleh salah seorang sahabat tentang pergaulan dan persahabatan. Ayyu julasauna khair? yakni teman yang bagaimana yang perlu saya duduk dan berteman dekat dengannya. Yakni teman baik yang macam mana yang perlu saya untuk berteman dengannya. Maka kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, untuk kamu berteman, bertemanlah dengan man dzakkarakum billahi ru'yatuh,
Yang kalau kamu tengok dengannya, kamu ingat kepada Allah. Wa zada fi ilmikum mantiquh. Kalau kamu duduk dengannya, kamu akan bertambah ilmu. Wa dzakkarakum fil akhirati amaluh. Kalau kamu dekat dengannya, kamu ingat akan akhirat. Yani orang yang saleh ini, tengok kepada wajahnya, kita ingat kepada Allah disebabkan oleh karena orang itu tidak menjadi saleh kecuali banyak mengingati Allah, banyak berzikir kepada Allah. Sehingga kesan daripada zikir itu akan dilihat pada wajahnya, pada perbuatannya, pada tindakannya. Simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Tanda kebaikan seseorang itu dilihat, yakni pada tubuh badannya, pada wajahnya, min atharis sujud, kesan daripada sujudnya orang itu kepada Allah Subhanahu wa taala. Katanya juga sifat yang kedua, untuk kamu berteman, bertemanlah dengan orang yang kalau kamu duduk dengannya, kamu akan bertambah ilmu. Yani kalau duduk dengannya sentiasa yang dibahas, yang dibicarakan, hal-hal yang menambahkan kepada kita ilmu dan juga ma'rifah. Dan juga kalau duduk dengannya akan menambahkan amalan kamu, akan amalan-amalan yang membawa kepada akhirat. Maksudnya sentiasa mengingatkan kita akan amal ibadah yang menjadi bekalan kita untuk berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab yang demikian juga di dalam Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang kedudukan orang-orang yang saleh dan diingati selalu orang-orang yang saleh itu melalui kesan-kesan dan peninggalannya yang ditinggalkan oleh mereka orang-orang yang saleh. Walaupun orang solehnya sudah tiada, tapi kesan bekas yang kalau kita tengok, kalau kita dekat akan ingat kepada orang yang saleh itu. Yang kalau ingat kepada orang yang saleh tersebut, ingat ketakwaannya, ingat perjuangannya, ingat ibadahnya, ingat keimanannya, ingat istiqamahnya, ingat kepada pegangannya kepada Al-Quran, ingat kepada kedudukannya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ketika melihat apa yang ditinggalkan oleh orang-orang yang saleh, ingat akan kebaikan yang Allah berikan kepada orang yang saleh itu sehingga kita terpanggil untuk memiliki sifat-sifat yang murni dan mulia tersebut. Oleh sebab itu di dalam Al-Qur'anul Karim juga Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla." Jadikan makam Ibrahim itu tempat untuk salat. Maksudnya menghadap kepada kiblat pada masa yang sama, menghadap Ka'bah pada masa yang sama berhadapan dengan makam Ibrahim. Apa itu makam Ibrahim? Batu yang dipijak oleh Nabi Ibrahim. Apa kedudukan batu itu berbandingkan batu-batu yang lain? Dari segi fisikalnya hanya batu. Tetapi batu ini dipijak oleh Nabi Ibrahim. Maka kedudukan batu ini diingatkan oleh Allah di dalam Al-Quranul Karim tak sama dengan batu-batu yang lain. Walaupun fisikalnya batu. Tapi kalau ini batu biasa, apa gunanya sampai sekarang diletakkan di tempat yang khusus seperti itu, kemudian diperintahkan lagi oleh Allah, "Wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla." Setelah Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu wa Allah mengatakan kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, afala nattakhidha min maqami Ibrahim musalla?" Wahai Rasulullah, ini akidahnya Sayyidina Umar. Falsafahnya Sayyidina Umar. Pemahamannya Sayyidina Umar. Suka dengan orang yang baik. Ingin mengambil berkat daripada bekasnya orang-orang yang baik. Peninggalannya pun walaupun orang yang baik itu sudah tiada lagi. Kata Sayyidina Umar mengatakan ini Sayyidul Mutabarrikin. Orang yang paling terkemuka mencari berkat. Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu wa Allah. Katanya, "Ya Rasulullah, kenapa kita tak jadikan makam Ibrahim ini tempat untuk salat?" Turun firman Allah. Bukan Nabi mengiyakan. Tapi firman Allah Subhanahu wa taala turun. Lebih dikuatkan lagi bagaimana pentingnya dekat dengan orang saleh, melihat keberkatan orang-orang saleh hatta daripada peninggalan orang yang saleh. Turun firman Allah, "Wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla." Jadikan makam Ibrahim tempat untuk salat. Di depan kita Ka'bah. Depan kita Ka'bah jelas. Kenapa mesti jadikan makam Ibrahim? Bukankah lebih elok lurus terus kepada Ka'bah? Tiada apapun yang menghalang kita dengan Ka'bah. Lah, supaya kamu ingat kepada orang-orang yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ka'bah secara fisikalnya batu,
tetapi diberikan anugerah oleh Allah Subhanahu wa taala, ini rumah aku. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah mubarakan. Sesungguhnya rumah pertama dibangun di atas muka bumi ini, maksudnya rumahnya Allah Subhanahu wa taala, mubarakan, yang diberkati. Ada barakah, batu, tapi Allah letakkan barakah. Jadi tengok kepada Ka'bah, coba kita tengok kepada Ka'bah. Kemudian ada orang buat sebiji macam Ka'bah. Buat di mana-mana negeri kah? Di mana-mana negara. Adakah kita tengok Ka'bah buatan kita sendiri dengan Ka'bah yang ada di Mekah akan sama cara penglihatannya? Tentunya tidak sama. Mungkin batunya sama, mungkin kiswahnya sama, mungkin jahitannya sama, benang emasnya sama. Adakah kita akan tengok Ka'bah buatan kita sendiri sama dengan Ka'bah yang berada di Mekah? Of course tidak sama. Apa sebabnya? Kita pergi tengok buatan kita sendiri, ini untuk orang latihan haji saja. Tapi kalau kita pergi ke Mekah, tengok Ka'bah di sana, Allah, tengok Baitullah, lain sentuhannya di dalam. Allah, oleh sebab itu, dijadikan yang diletakkan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada kebaikan hatta kepada Ka'bah, hatta kepada makam Ibrahim, untuk mengingatkan kita kepada apa yang diberikan dan diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada keberkatan dan kebaikan, hatta kepada batu juga, supaya kita lebih melihat bukan kepada fisikal, dan bukan itu yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam untuk meletakkan ketergantungan kepada fisikal, akan tetapi melihat kepada rahasia yang Allah letakkan pada benda-benda yang kita nampak atau benda-benda yang kita pegang. Tak cukup daripada itu makam Ibrahim, batu dipijak oleh Nabi Ibrahim. Ya, mungkin orang mengatakan itu kan bekasnya Nabi. Kalau bukan Nabi, jom kita tengok dalam Quran juga. Ada bekas bukan Nabi juga masih dikekalkan sampai sekarang, yang kalau orang pergi ke sana pun juga kalau tak buat, hajinya tak sah. Umrahnya tak sah. Apa itu? Perjalanan sa'i antara Safa dengan Marwah. Apakah sa'i Safa dengan Marwah? Safa itu bukit, Marwah itu bukit. Tapi dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, Inna Safa wal Marwata min sya'airillah. فمن حج البيت واعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فهو خير له. Sesungguhnya gunung Safa dan Marwah bahagian daripada syiarnya Allah Subhanahu wa taala. Ya Rabb, ya Allah, gunung je, batu. Ya, bukan sembarang batu. Ini batu menjadi saksi dulu kepada Siti Hajar. Siti Hajar Nabi atau bukan? Bukan Nabi. Dia pergi daripada Bukit Safa, pergi kepada Bukit Marwah, di kawasan yang kita digalakkan untuk lari-lari anak. Untuk apa kita lari-lari anak bagi laki-laki ketika sa'i Safa dengan Marwah? Bukankah mengingati seorang wanita soleha? Bukankah mengingati perjuangan seorang yang sabar, yang pasrah, yang menyerahkan segala nasibnya dengan apa yang disuruh dan perintah oleh Allah Subhanahu wa taala Siti Hajar? Berapa hikmah yang kita boleh dapat ketika melaksanakan sa'i antara Safa dengan Marwah. Inna Safa wal Marwata min sya'airillah. Bukan perbuatan Nabi, tapi ianya perbuatan Siti Hajar yang dikenangi. Bahkan Nabi Muhammad SAW melakukan juga sebagai syiar yang ditekankan dan disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quranul Karim. Pergi ke Muzdalifah, pergi ke Mina. Bukankah kesemua itu daripada kesan daripada orang-orang yang saleh, yang pernah melakukan mujahadah, mengorbankan apa yang mereka sayangi, apa yang mereka miliki demi mentaati perintah Allah Subhanahu wa taala. Demikian dikisahkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'anul Karim. Di dalam Al-Qur'anul Karim juga ketika dikisahkan tentang Nabi Yusuf alaihissalam bersama dengan ayahnya, Nabi Yakub yang sakit mata sehingga tidak boleh melihat. Maka Nabi Yusuf hantarkan bajunya, baju yang dipakai itu dibuka bagi kepada saudara-saudaranya, bawa aku dan wajah bertedera, maka akan lagi matanya. Anggap pada baju pakai Yusuf ada obat mata ke? Ada laser ke untuk nak laser matanya Nabi Yakub alaihissalam? Ianya adalah bahagian daripada keberkatan yang Allah letakkan. Hatta kepada pakaian, hatta kepada batu, hatta kepada apapun juga. Hatta kepada as-su'ur daripada ludah kaum muslimin atau kaum muminin yang menjadi pertikaian akhir-akhir ini. Bukankah di dalam athar dinyatakan bahwasanya su'rul mu'min syifa? Kata Imam Al-Ajaluni dalam kitabnya Kashful Khafa, bahwasanya rig, ludah ini,
bahagian daripada syifa. Ya mungkin kita kalau tengoknya air ludah kotor lah, jijik lah. Mari kita tengok bagaimana di dalam hadis Nabi Muhammad SAW. Orang kalau tahnik budak kecil itu dengan apa? Tentunya bukan sembarang orang yang akan mentahnik. Orang yang soleh, yang lidahnya sentiasa zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baginda Rasulullah, kalau ada orang sakit, maka Nabi SAW ambil tangannya. Kemudian akan ditekatkan kepada tanah dan juga kepada ludahnya. Dan mengatakan, Bismillahi, turbatu ardina, biriqati ba'dina, yushfa saqimuna, bi'idni Rabbina. Gal dengan nama Allah, dengan tanah yang diciptakan oleh Allah. Dan juga dengan ludah antara kami, yakni orang-orang yang beriman. Akan disembuhkan orang yang sakit di antara kami dengan izin Tuhan kami. Apa kenapa Nabi sebut pasal ludah dalam hal ini? Tentunya ingin memberitahukan bahwasanya segala sesuatu tidak dinilai daripada zahirnya, melainkan daripada keberkatan yang Allah letakkan baik pada batu, baik pada pakaian ataupun pada ludah yang Allah Subhanahu wa Ta'ala bila ingin meletakkan keberkatan kepada sesuatu pastinya ia akan mendatangkan keberkatan. Sayyidina Abdullah bin Abbas berada di sebelah kanan Nabi SAW. Khalid ibn Walid ada sebelah kiri baginda Rasulullah SAW. Nabi minum. Selepas minum, kemudian kata baginda Rasulullah mengatakan kepada Abdullah bin Abbas, boleh aku bagi kepada sebelah kiri aku, karena lebih tua. Sebelah kiri Nabi Khalid ibn Walid, Abu bin Abbas masih kecil waktu itu. Yang berhak selepas Nabi adalah sebelah kanan. Kita kalau bagi minuman, ini pun juga satu hal juga. Nah, nanti penyakitnya boleh menular. Nabi tak tahu ke? Nabi tak tahu kalau boleh ada menular hal seperti itu. Kenapa Nabi bagi kepada sebelah kanannya? Bahkan digilir oleh Nabi SAW daripada bekas minumnya baginda Rasulullah. Kata baginda Rasulullah SAW, boleh aku bagi minuman kepada sebelah kiri aku nih. Dia orang lebih tua daripada engkau. Kata Abdullah bin Abbas, aku tak nak dahulukan orang lain untuk mengambil berkat daripada bekas minumanmu. Daripada bekas minumanmu. Diambil Abdullah bin Abbas, di mana Nabi letakkan bibirnya, di situ juga dia minum untuk ambil keberkatan. Daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ini yang diajarkan di dalam sunnah kita, di dalam Al-Quran yang diajar oleh Allah, diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam untuk mengambil, mencari kebaikan dan keberkatan yang Allah beri kepada apapun yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa hakadha, bagaimana seseorang hendaklah menjadi orang yang saleh dan tidak ada seorang akan menjadi saleh kalau tidak mengikuti kepada baginda Rasulullah. Tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan mengikut yang sebenar-benarnya. Falladzina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wa taba'un nuran ladzi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Orang yang beriman kepada Nabi, tak cukup beriman saja. Wa azzaruhu, mengagungkan Nabi. Tak cukup mengagungkan, wa nasaruhu, membela agama dan perjuangan Nabi. Tak cukup itu, wattaba'un nural ladzi unzila ma'ahu, mengikuti Al-Quran, an-nur yang dibawa, diturunkan oleh Allah kepadanya, ulaika humul muflihun. Mereka adalah orang-orang yang berjaya tentunya di dunia dan juga di akhirat. Jangan menganggap akan ada orang soleh tanpa mengikuti langkah Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam atau mengagungkan kepada Rasulullah. Di satu zaman dahulu, seorang yang dikenali dengan namanya Dzul Khuwaisirah atau Dzul As-Suddah. Orang yang rajin ibadah, banyak beribadah. Tapi hatinya sunyi daripada mengagungkan baginda Rasulullah. Walaupun dia beribadah sehingga ketika Nabi mengagihkan harta rampasan perang, kata orang ini mengatakan, ya Muhammad i'dil. Wahai Muhammad, adillah kamu dalam membagikan harta rampasan perang ini. Sesungguhnya cara pengagihan kamu ini tidak adil. Ya Rabbal Alamin. Dia tuduh Nabi tidak adil dalam mengagihkan. Orangnya ahli ibadah. Hanya permasalahannya hatinya tak ada ta'zim kepada baginda Rasulullah. Maka kata baginda Rasulullah, kalau bukan aku yang adil, siapa lagi yang lebih adil? Dia pun pergi juga tinggalkan. La minta maaf. Wala insaf. Wala dia bermuhasabah.
Wala dia bertaubat, dia tinggalkan terus majlis itu. Daripada mana dia tahu salat kalau bukan daripada baginda Rasulullah? Daripada mana tahu bacaan Fatihah yang dibaca dalam salatnya kalau bukan daripada baginda Rasulullah? Daripada mana dia tahu berzikir kalau bukan yang mengajar dia adalah baginda Rasulullah? Akan tetapi ketika ibadah itu diambil luarannya sahaja, tanpa ada penghayatan di dalam, kaku dalam sikapnya, dia tinggalkan Nabi begitu saja. Bukankah sebelumnya pun juga berlaku kepada iblis? Disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala sujud kepada Nabi Adam, enggan untuk sujud. Ditanya, ya Allah, diberi ruang, diajak dialog oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang sebetulnya kalau disuruh itu tak ikut, boleh terus diazab oleh Allah Subhanahu wa taala atau diusir. Tapi ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala, kenapa kamu tak sujud kepada Adam? Aku perintahkan kau sujud kepada dia. Ditanya dulu apa sebabnya, apa excuse-nya, supaya kita belajar menyikapi ibadah ini bukan hanya pada luaran, mesti ada penghayatan di dalam. Iblis diangkat bersama dengan golongan para malaikat karena ibadahnya tinggi. Maka ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala, kenapa kamu tidak sujud kepada Adam? Dia kata, ana khairum minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Aku lebih baik daripada dia. Engkau ciptakan aku daripada api, engkau ciptakan dia daripada tanah. Untuk apa aku sujud kepada dia? Dia tak pikir siapa yang suruh dia sujud. Tak tahukah Allah Subhanahu wa taala kalau dia ciptakan daripada api dan Adam ciptakan daripada tanah? Yang ciptakan dia daripada api pun yang suruh dia untuk sujud. Demikian bila mana hati itu sunyi daripada ta'zim kepada perintah Allah Subhanahu wa taala. Ditegur oleh Allah Subhanahu wa taala, diusir oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa yang dikata oleh iblis saat diusir? Gal anzurni ila yaumi ba'tsun. Biarkan aku hidup sampai hari kiamat nanti. Untuk apa? Aku akan kacau ini Adam dan keturunannya. Ya salam. Sudah berada di surga, dekat dengan para malaikat, dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Problemnya adalah hatinya sunyi daripada ta'zim. Apa yang sudah diagungkan oleh Allah Subhanahu wa taala terusir selama-lamanya sampai hari ini. Karena apa? Karena perbuatannya sendiri takabur, sombong, syok sendiri sehingga mahrum, diharamkan daripada kebaikan yang sepatutnya dia boleh dapat kalau dia insaf. Sementara Nabi Adam alaihissalam ketika diturunkan ke bumi, dia kata, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana tarhamna lanakunanna minal khasirin. Dia mohon ampun, dia insaf. Ya Allah, aku silap, aku berbuat zalim kepada diriku sendiri. Ampunkan dosa aku. Kalau engkau tidak ampunkan, aku akan jadi orang-orang yang merugi. Diterima oleh Allah, fataqabbalaha, diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Taubatnya diangkat oleh Allah menjadi nabi, menjadi rasul, sehingga zuriyahnya adalah kembali kepada Nabi Adam alaihissalam. Sama-sama turun di atas muka bumi, hanya satu insaf, yang satu enggan untuk insaf. Wahakadha, di dalam kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, mesti di dalam ini ada ta'zim kepada Allah dan juga Rasulnya, dengan mentakzimkan perintahnya, mentakzimkan syariatnya, mentakzimkan ajarannya, mentakzimkan yang ditakzimkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Binatang yang dibawa untuk disembelih dalam ibadah kurban diagungkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hatta kambing, hatta lembu, hatta onta dibawa untuk dikorbankan. Ada katanya Allah Subhanahu wa taala, "Wa man yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub." Yang mengagungkan syiar-syiar Allah bahagian daripada ketakwaan hati. Wa hakadha, apa yang diagungkan oleh Allah apapun juga ianya adalah akan kekal agung dan kita perlu mengagungkannya untuk mendapatkan hakikat hubungan yang baik dengan Allah Subhanahu wa taala dengan beribadah kepadanya. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, moga-moga Allah Subhanahu wa taala jadikan kita orang-orang yang baik, orang-orang yang saleh, dekat dengan orang-orang yang baik dan dekat dengan orang-orang yang saleh. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala berikan keberkatan kepada kita, pada umur kita, pada amal ibadah kita, sehingga kita dapat menghayati ibadah yang kita lakukan, dapat kita hayati kenikmatannya di dalam hati dan sanubari kita, sehingga ibadah kita ibadah yang berkesan, ibadah kita yang ada hikmah, ibadah kita yang membuka pintu ma'rifah kita dengan Allah dan pintu untuk mendekatkan diri kita dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Moga-moga kita yang hadir diberikan oleh Allah ampun dan maghfirah. Yang hadir diberikan rahmat dan hidayah dan taufik serta barakah.
Orang-orang yang kita kasihi mudah-mudahan diberikan rahmat dan juga barakah. Yang sakit diberi sembuh oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang ada masalah diangkat permasalahannya oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan moga-moga malam ini adalah malam Allah turunkan ridha kepada kita. Dan Allah turunkan maaf atas kesalahan dan silap yang kita lakukan. Ya Allah ridha wal afu amma qad madha. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ولقد أشرت لنات من أوصافه تحيي القلوب تهيج الأشجان صلى الله عليه والله قد أثنى عليه فما يساوي القول منا أو يكون ثنانا صلى الله عليه لكن حبا في السرائر قد دعا لمديه صفوة ربنا وحدانا صلى الله عليه وإذ امتزجنا بالمودة ها هنا نرفع أيدي فقرنا ورجانا صلى الله عليه للواحد الأحد العلي إلهنا متوسلين بمن إليه دعانا صلى الله عليه مختاره وحبيبه وصفيه زين الوجود به الإله حبانا صلى الله عليه يا ربنا يا ربنا يا ربنا بالمصطفى قبلنا أجب دعوانا يا الله أنت لنا يا ذخرنا في هذه الدنيا وفي أخرانا يا الله أصلح لنا الأحوال واغفر ذنبنا ولا تؤاخذ ربي إن أخطانا يا الله واسلك بنا في نهج طه المصطفى ثبت على قدم الحبيب خطانا يا الله أرنا بفضل منك طلعة أحمد في بهجة عين الرضا ترعانا يا الله واربط به في كل حال حبلنا وحبال من ودى ومن والانا يا الله والمحسنين من أجاب نداءنا وذوي الحقوق وطالبا أوصانا يا الله والحاضرين وساعيا في جمعنا ها نحن بين يديك أنت ترانا يا الله ولقد رجوناك فحقق سؤلنا واسمع بفضلك يا سميع دعانا يا الله وانصر بنا سنة طه في بقاع الأرض واجمع كل من عادانا يا الله وانظر إلينا واسقنا كأس الهنا واشفي وعافي عاجلا مرضانا واقضي لنا الحاجات واحسن ختمنا عند الممات وأصلحا عقبانا يا الله يا رب واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا يا رب واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا يا رب واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا بالمصطفى صل عليه وآله ما حركت ريح الصبا أغصانا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين الصلاة والسلام عليك يا من أرسلك الله رحمة للعالمين ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله أجمعين آمين بسر الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إمام خيري آمين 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 يا الله يا رحمن يا رحيم يا رب العالمين ربنا تقبل منا دعانا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا دعانا إنك أنت التواب الرحيم
ولا تؤاخذنا بالعظام الجرم يا كريم. دعوهم فيها سبحانك اللهم وتحياتهم فيها سلام. آخر دعواهم الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. منا منكم تقبل يا كريم. الحمد لله.